Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kita kepada sesi yang kedua, Basic, bersama Northern Trading Academy. Hari ini kita akan sambung balik kita punya pengajaran hari itu berkenaan dengan pembelajaran basic, di mana kita sudah masuk kepada topik 1, berkenalan dengan chart. Kita dah setting chart hari tu, kita dah tengok chart sikit. Okey, abaikan segala indikator. Okey, kemudian ini adalah akaun kita. Dia akan menunjukkan sebanyak mana wang deposit kita sudah masuk. Ini pula segala transaksi. Jika ada, nanti anda akan boleh lihatlah segala transaksi yang ada di sini. Okey, baik. So yang depan ni kita dah settle. Sekarang kita akan masuk kepada bahagian untuk entry, iaitu simbol yang atas ini yang tambah, yang sebelah jam ni. Okey, kita akan masuk kepada bahagian ni. Okey, sebelum anda nak trade, anda kena kenal bila ditulis market execution di atas ni, bermaksud anda akan entry dengan kadar yang segera mungkin. Maksud dia instant entry. Bila anda klik sahaja buy ataupun sell yang anda dapat lihat di bawah itu, maksudnya entry anda akan terus berjalan. Okey, akan terus floating. So di atas ni kita dapat lihat ini adalah market execution, dan anda juga ada pilihan buy limit, sell limit, buy stop dan juga sell stop. Okey, market execution seperti yang saya cakap tadi adalah bahagian untuk kita instant entry. Kita terus nak masuk. Okey, di mana sahaja harga berada, waktu itulah kita nak masuk. Untuk buy limit pula, buy limit adalah entry ataupun PO, kita panggil sebagai PO, maksudnya pending order. Kita letakkan dia dahulu sebelum harga itu sampai. So buy limit adalah kita buy di bawah pada harga. Maksud kata harga itu akan naik. Okey, sebagai contoh kita balik kepada graf. Okey, kalau kita instant ataupun kita market execution tadi, price akan terus bermula di harga yang sedia ada ini. Apabila kita ingin meletakkan buy limit, kita boleh letakkan buy limit di harga yang bawah ni lah. Ini adalah buy limit. Bermaksud di sini price ni akan menaik. Kita jangkakan dia akan menaik, tapi sebelum dia naik, dia akan turun dahulu. Itu kita punya jangkaan. Jadi untuk kita letakkan order di bawah ni, waktu itulah kita memilih buy limit. Okey, contohnya sekarang kita tengok AUD CAD, harga adalah di 94004. Okey, semakin menurun. Dan kita hendak letakkan buy limit. Jadinya mungkin buy limit kita agak-agak dia akan turun kepada jarum ini, iaitu 93942. Jadi kita letakkan buy limit 93942, dan terus kita tekan buy. So price akan masuk di bawah. Okey, garis putus-putus ni adalah kita punya buy limit. Okey, anda boleh lihat perkataan buy limit di sini yang kita letak tadi. Maksudnya price sekarang berada di atas, tapi kita target dia akan turun ke bawah, baru dia akan menuju semula ke atas. Sebab tu kita gunakan buy limit. Okey, yang seterusnya adalah sell limit. Sell limit pula kita anggarkan price itu akan menurun, tapi sebelum dia turun, dia akan naik sikit, ataupun kita panggilkan istilahnya retrace. So dia akan retrace ke atas, baru dia akan meneruskan penerjunan. Jadi kita cuba lihat harganya sekarang. Okey, masih di 94. Okey, dah menurun sikit, 93999. Jadi kita ingin letakkan sell limit, kita anggarkan sell limit. Mungkin dia akan naik di sinilah. Kita ambil hujung jarum 94070. So di situlah kita letakkan sell limit 94070. Harga yang di atas ni kita boleh mengubah. Kita boleh tekan yang sebelah sini, dia akan naik setiap 1 sen, ataupun di sini dia akan terus naik 10 sen setiap 10 sen. Okey,
So kita boleh adjust kita punya harga, ataupun anda ingin menaik sendiri pun boleh, tak ada masalah. So kita letakkan, contoh di sini kita ambil sell limit 10 sen. Jadinya sell limit kita pada di atas tu. Okey, itu yang kedua, buy limit. Yang pertama tadi buy limit, yang second sell limit. Yang ketiga adalah buy stop. Buy stop pula dia berlawanan dengan buy limit tadi. Buy limit harga di bawah, price ingin naik, so kita letak buy limit. Sekarang buy stop adalah price ingin naik. Okey, lagi sekali. Okey, sini buy limit. So bila buy stop, kita mungkin letakkan dia di atas ni. Maksudnya price tu tidak akan berpatah balik dan terus akan naik ke atas. Jadi kita letak terus pagar yang baru di depan ni. Bila price bergerak di sini dan dia naik, terus dia akan langgar kita punya order dan terus pergi ke atas menuju kita punya TP dan kita mendapat profit. Okey, sebagai contoh kita letakkan buy stop 94090. Okey, anda boleh lihat kedudukan. Di sini adalah buy limit yang kita letak sebentar tadi. Di sini adalah sell limit, di sini adalah buy stop. Okey, untuk buy limit di bawah, buy stop di atas. Price masih di tengah-tengah. Itu maksud kata kita letakkan pending order. Mungkin kita ada sebarang tugasan untuk kita buat, jadi kita boleh tinggalkan chart ini dan biarkan dia automatic. Dia bergerak secara automatik. Jadi kita letakkan pagar di atas dan juga di bawah. Sama juga untuk sell stop. So price sekarang berada di sini. Kita jangkakan price akan menurun, jadinya kita akan letakkan sell stop. So sell stop mungkin kita akan letakkan di mana? Okey, 900. Sell stop. Sekarang price berada di 93, 995, 994. Jadinya kita letakkan 990. Okey, 93, 900, sell stop. Okey. Jadi di sinilah kita punya sell stop tadi. Okey, maksudnya sama juga maksud seperti buy tadi, maksudnya price tidak akan naik untuk sell limit, dia akan terus pergi kepada sell stop. Dan dia terus turun. Itu kita punya jangkaan. Jadi itulah kedudukan yang sepatutnya kita letak untuk buy limit, buy stop, sell limit dan juga sell stop. Okey, kita lihat pula contoh untuk instant. Ini market execution, kita nak instant. Okey, kita boleh lihat price sekarang 093989, yang sebelah sini pula 094011 dan kita jangkakan dia sell dan kita terus masuk. Okey, jadinya kat sini kita boleh nampak price terus berjalan dan kita tengah floating. Okey, price terus masuk di mana harga sedang berada. Okey, jika kita nak cancel, kita cuma perlu tekan di sini lama-lama dan delete order. Okey, ataupun jika kita ingin menukar kembali apa-apa yang kita nak tukar, contoh di sini apa yang kita boleh tukar adalah kita boleh set TP di sebelah kanan. Okey, di sebelah kanan ini adalah TP, kita boleh adjust berapa TP yang kita nak, berapa puluh pip, berapa ratus pip. Di sebelah kiri ni pula kita panggilkan dia sebagai SL. SL ni adalah di mana kita ingin meminimumkan kita punya loss. Okey, maksudnya kita nakkan profit. So profit kita mungkin 10 pip, 20 pip, 50 pip, 100 pip, 1000 pip. Tapi loss kita cuma ingin menampung sebanyak lebih kurang 20 ke 30 pip. Jadi ni kita kurangkan. Okey, macam mana kita nak kira dengan harga pip pula? Harga kita masuk adalah 94090. Okey, saya suka tekankan kalau kita nak mengira pip, kita ambil angka yang ketiga dari sebelah kanan. Jadinya angka yang ketiga adalah kosong. Okey, katakan kita nak pakai SL 30 pip. Jadinya kosong tolak dengan 3. So kita akan dapat 937 90. Okey,
Dan TP pula kita nak pakai kepada, okey, ini harga yang asal, jadinya kita nak 50 pip TP. So 50 pip, angka yang ketiga adalah ini, jadinya 94590. So itu adalah TP kita 50 pip. Okey, apabila kita dah set je tu, kita boleh lihat ini ialah kita punya buy stop yang tadi, ini ialah dia punya SL. Okey, SS stop loss, kita nak stop loss, maksud kata apabila price langgar kepada kita punya buy stop, tapi kita jangkakan dia akan naik, tapi dia lebih turun lagi. Okey, maksudnya analisa kita ada something wrong somewhere. So price akan turun apabila price sampai ke sini, dan entry kita akan tertutup secara automatik. Jadinya akaun kita tidak akan kosong, tidak akan tinggal kosong. So masih lagi berbaki untuk next trade kita. Okey, TP tadi pula kita letakkan 945, so agak jauh 945. Okey, agak sukar dilihat, tapi jika anda nampak TP anda adalah di atas ni, 50 pip daripada harga yang kita buka tadi. Okay, so jadi itu yang kita kena faham dekat page untuk kita entry ke dalam market. So ada 5 benda, saya ulang semula. Market execution adalah instant, di mana harga sedang berada dan kita ingin terus masuk. Buy limit, harga berada di bawah price. Sell limit, harga berada di atas. Okay, sama juga buy stop, harga ingin menuju ke atas dan kita terus masuk. Sell stop pun harga ingin menuju ke bawah dan kita menahankan pagarnya di hadapan. Saya harap anda boleh faham. Okey, satu perkara lagi. Sebagai contoh, jika entry ini sudah membiru dan kita punya SL adalah 93. Okay, kita ambil entry tadi, lebih mudah nampak. Okay, buy stop. Okay, andai kata entry ni sudah pun membiru dan harga sekarang mungkin melepasi harga kita masuk sebentar tadi, dan dia mungkin sudah sampai kepada 94200. Maksudnya harga sudah bergerak sebanyak lebih kurang 20 pip. Jadinya kita akan mengubahkan harga yang sebelah kiri ini. Yang sebelah kiri ini yang kita gelarkan sebagai SL, dia akan bertukar menjadi BE. Istilahnya adalah BE. Maksudnya di situ kita lockkan kita punya profit. Kita lockkan kita punya profit melebihi kepada harga yang kita mula tadi. Maksudnya kita mula kepada 94090, sekarang harga adalah 94200. Kita andaikan, jadinya kita letakkan BE 94190 ataupun 150. Maksudnya kita sudah secure kita punya profit kepada 10 pip. Jika price itu berpatah balik kepada harga 941, dan entry kita akan tertutup secara automatik. Okey, saya harap anda faham penerangan yang simple ini. Okey, di situ itu adalah cara kita masuk entry, dan di sini kita boleh lihat entry-entry kita dan juga kita punya pending order yang kita buat sebentar tadi menggunakan sell limit, sell stop, buy stop, dan juga buy limit yang setelah padam tadi dia akan masukkan di muka surat ini. Okey, so itu saja untuk bahagian entry. Dan bahagian muka charta ini kita boleh tekan sekali, dia akan keluarkan time frame. Maksudnya kita tak perlu untuk tekan jam di atas sini, kita boleh terus tekan saja pada chart dan kita dapat pergi ke mana-mana time frame yang kita nak. Dan juga di sini adalah kita punya indikator-indikator yang kita boleh tambah, objek-objek yang boleh ditambah di dalam chart. Kita ada trend line, kita ada vertical line, dan semua ini anda akan diajar dalam video yang seterusnya.
itu adalah cara untuk kita menambahkan objek tadi. Okey, ada juga di sini function untuk indikator, sebagaimana yang bila kita tekan di atas sini dia akan keluar, tapi untuk kita shortcut kita hanya tekan saja di sini, terus kita sampai. Dan juga tanda tambah ini untuk kita tengok di mana price, di mana price stop. Okey, jadinya saya akan padam semula buy stop kerana saya anggapkan chart ini akan menurun ke bawah. Okey, jadi saya harap anda faham untuk sesi yang kedua bagi basic bagaimana kita ingin masukkan entry di sini. Anda juga boleh menukarkan currency di sini. Ini adalah macam mana kita letak order-order sebentar tadi, dan di sini kita boleh menukar jumlah duit yang kita ingin masukkan ke dalam entry, dan di sini pula TP, di sini pula adalah SL, dan apabila kita sudah profit iaitu harga sudah membiru, di sini kita akan jadikan sebagai BE. Okey, jadi sekian dulu video asas yang kedua mengenali chart, dan dengan video ini saya harap anda boleh terus mula trade berdasarkan signal-signal yang admin sediakan. Dan nanti kita akan buatkan satu video ataupun beberapa video untuk share dengan anda teknik-teknik yang ada. Okey, jadi selamat ketemu lagi. Jangan lupa bersama kami di NTA Northern Trading Academy. Sila like, sila share dan subscribe, dan semoga anda mendapat manfaat daripada video ini. Dan selamat datang ke dunia trader yang sebenar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.